Okay, pernah tak korang tengah nak driving lah, driving kereta, and then ada satu kereta kat depan, and then korang macam tunggu traffic light tu macam lama gila lah, memang lama gila, korang pun macam bengang lah, nanti korang nak fetch awek korang lagi, nanti dia pula marah-marah lambat, nanti takkan nak salahkan traffic light kan. So sebenarnya apa yang berlaku kadang-kadang ialah kereta kat depan kita tu dia tak sentuh sensor dekat traffic light tu. Traffic light punya time ni ada dua jenis. So satu ialah guna timer, which is dia akan pre-program lah. Biasanya yang guna timer ni ialah dalam satu kawasan di mana diorang dah tahu trafik dia banyak, so it's better to use timer lah, macam badan-badan besar kat Kuala Lumpur. Okay, and the second type is that diorang guna sensor. So sensor ni mungkin dekat tempat yang trafik dia tak banyak, contoh macam kalau student UM, dekat junction depan UM tu ialah tempat yang ada sensor tu juga. So kalau korang tak reach depan sensor tu, memang korang tunggulah kat situ sampai ke hari tua. Lepas tu sensor ni, how it works is basically dia ada banyak jenis. Mungkin kita boleh guna kamera, akan buat AI, but in engineering of course everything must be cost effective. So the one that is most cost effective, the most commonly used and senang nak jaga ialah kita panggil induction loop. So induction loop basically dia letak wire kat bawah tu dekat surface of jalan tu. So macam kalau korang tengok ini traffic light lah contoh, kat kiri contoh, kat kiri traffic light, and dekat bawah ni korang boleh nampak satu kesan yang dah tutup dengan rubber yang dia bentuk petak lah. So basically itu kawasan yang induction tu. So basically induction ni, induction loop punya sistem ni, is basically is about electromagnet lah. Biasanya bila besi, okay, sebab kereta diperbuat daripada besi, tak pernah lah aku tengok kereta diperbuat daripada plastik kan. So kereta besi dia lalu, so basically kereta tu akan act as a core so that it will disrupt the what we call electromagnet punya circuit tu, and then it will basically increase the electromagnet tu. So bila dia increase, and then dia punya signal controller akan detect changes. So daripada situ dia akan pergi kepada sistem traffic light tu balik lah, akan ikut kepada traffic engineer tu dia program. Sama ada kalau ada kereta lalu, dia nak kena tunggu 5 saat ke 5 tahun ke, so depends on the program tu sendiri. So nak kata kat sini, adakah kereta tu yang akan detect akan sebagai objek yang akan trigger signal tu? Yes, benda-benda metal seperti kereta dan motor. So macam trend-trend sekarang basikal, so mungkin dia tak detect lah. Basically itu bukan pemberat lah, itu memang dia punya induction loop. Yang berat tu is another system yang kita panggil, dia baru je kat Malaysia, dia panggil wake in motion punya sensor, tapi dia tak letak kat traffic light, dia letak dekat tepi jalan. In the future kalau kita nak guna kereta selain daripada besi, contoh kereta diperbuat daripada carbon fiber ke, mungkin kita akan guna sistem yang lain lah. Mungkin kita boleh guna kamera yang ada AI yang dapat detect, kenal yang itu adalah kereta. Sekarang ni induction loop punya sistem is the most cost efektif lah, yang menyebabkan ramai and banyak tempat guna sistem sensor tu. So next time kalau jumpa traffic light yang ada nampak benda tu, tolonglah kalau anda kereta di depan, stop lah kat atas sensor tu ataupun ke depan sikit. Kalau tak, tunggulah sampai berzaman. Induction loop punya sistem ni maintenance dia sangat mudah, sangat sangat jarang dia akan rosak. So that's why orang memang suka gunalah sistem ni, sebab memang susah nak rosak. Kecuali ada orang ambil cangkul pergi ketuk tempat tu, rosaklah juga sebab circuit tu tak bersambung.